Antara elemen-elemen yang saya buat kajian, hasil daripada pemerhatian saya yang tak seberapa dalam bola sepak ni lah. Okey. Ada 3 perkara penting yang saya letakkan. Yang satu adalah apabila pressing trap terjadi. Ini dilakukan oleh Terengganu. Apabila 3-4-3, itu peluang untuk commit press area yang lebih tinggi untuk pasukan Terengganu. Saya rasa konsep mereka bermain, mereka tidak menekan tinggi, tetapi line yang agak seimbang. Dan kemudian kita boleh nampak beberapa kali mereka cuba melarikan bola ke arah belakang Corbin Ong, ke arah belakang Matthew Davis, kerana mereka tahu dua pemain, kita katakan pemain fullback yang offensive minded ini sentiasa meninggalkan posisi untuk membantu perserangan. Dan ada 1-2 kali Faizal berlari di situ, makan Kanonte juga, dan membiarkan 1 lawan 1 berapa kali. Da Silva juga ada peluang menyeringkan gol juga. Dan saya rasa kredit untuk Coach Nafuzi dan pasukan Terengganu pada malam ini. Mereka bermain baik offensively dan defensively. Pada satu ketika juga, 2 perkataan yang saya simpulkan, iaitu selepas pemerhatian pada aksi ini, kedua-dua pasukan. Satu overload, satu underload. Overload dan juga underload. Ketika sama ada situasi itu berlaku 3 lawan 4, ia terjadi pada kedudukan itu. Anda melihat senario itu? Ya, tapi bagi saya kita patut beri kredit kepada pemain Terengganu, sebab bagi saya pada malam ini mereka menang 1 lawan 1. Itu bagi saya. Okay. Sebab kalau kita tidak, apabila mereka hilang bola, kalau diorang bukan akan terus balik di half block, tak, mereka akan stay di center line. Tetapi kesemua pemain berada di belakang bola. Dan itu membuatkan mereka ada peluang untuk membuatkan larian di belakang high line defending pasukan JDT. Mereka tidak terlalu ke bawah, tidak terlalu sehingga goalkeeper menjerit, penjaga gol, pemain pertahanan mendengar di tepi telinga, tidak. Mereka bermain dengan line yang agak seimbang. Dan kalau kata pasal overload dan underload tadi, saya rasa JDT yang banyak kita katakan overload di bahagian kiri dan kanan, di mana mereka menarik seorang pemain tengah untuk berada di tepi line dan ada 3 lawan 2 di kawasan, dan itu memang sering dimainkan oleh JDT, terutama di bahagian kanan dan kiri sudut permainan. 3 lawan 2 itulah yang akan membabitkan pada kedudukan triangle itu akan terjadi. Betul. Apabila triangle itu terjadi, compactness di bahagian pertahanan itu akan dibawa seiring pada ketika triangle itu. Ya, apabila mereka bermain di tepi dengan 3 lawan 2 pun, mereka akan menarik pertahanan tengah untuk ke arah ke tepi. Dan itu akan memberi ruang-ruang untuk pemain seperti Berksa berlari di belakang. Tetapi yang menariknya pasukan Terengganu berdisiplin dan mereka akan buatkan covering daripada Nasir Basharuddin, akan isi slot-slot yang ada kosong di dalam. Okey, di backline mereka hanya memberikan fokus kepada laluan yang tugasan mereka, Zam. Ya, saya setuju. Mereka tidak Overdo, tidak berlebih-lebih dalam bertahan, cuba memenangi bola, dan kalau kita nampak jarang ada tackling yang unnecessary kan. Mereka sentiasa kaki di atas padang, mengelak daripada free kick ataupun penalti, dan ini mungkin preparation dan juga tayangan video telah dibuat banyak kali, dan saya puji konsep mereka bertahan, terutama back four mereka. Mauricio dikeluarkan, Syamil Kuti dibawa masuk. Syamil kita ketahui dia lebih kepada kedudukan defensive midfielder. Tetapi ditolak sebagai bahagian belakang. Apakah ini antara sedikit yang mengakibatkan konsep bertahan di JDT itu agak sedikit tak tersusun? Ya, boleh dikatakan juga sebab Mauricio seorang core player di bahagian bawah, tetapi Syamil Kuti juga seorang pemain yang berkualiti, yang ada defending quality juga. Itu pasal dia turunkan di bawah. Tetapi mungkin komunikasi di antara beliau dan juga Adam Noor Azin agak kurang pada malam ini, dan hasilnya mereka dapat menjadikan gol. Okey, Berksa da Silva mungkin tenggelam hari ini ketika kita memberikan tumpuan kerana perebutan penjaring terbanyak bersama dengan Ifidayo, tetapi pemain ini mencuri tumpuan, iaitu Hakimi Abdullah. Pada ketika kesilapan itu bermula di bahagian tengah, Zam. Ya, saya rasa kesilapan yang paling ketara ialah individu yang gagal mengeluarkan bola dengan cara selamat. Mungkin cuba untuk mendapatkan, untuk selain daripada intercept, cuba untuk melakukan hantaran dan bola pula terkena kepada pemain tengah mereka dan bola melantun kembali kepada Hakimi. Tapi kredit untuk Hakimi, kita suka kerana dia terus mendesak pasukan JDT untuk melakukan kesilapan, di mana kebanyakan pemain ketika bola tersebut terjadi, mereka bertindak untuk mengundur ataupun it's over. Tapi dia dan seorang lagi pemain di belakangnya mendesak untuk
JDT melakukan kesilapan. Okey. Itu yang terjadi. Ini mungkin persoalan terakhir untuk kita bincangkan dalam membabitkan pertemuan JDT dan juga Terengganu. Zonal marking untuk kedua-dua pasukan. Syarul. Ya, kalau kita lihat pasukan Terengganu lebih kepada tight marking di dalam kotak mereka sendiri. Tetapi zona marking itu mungkin dilakukan oleh pasukan JDT. Itu yang agak nampak David da Silva agak banyak ruang di mana mereka cover zone kan, dan itu tidak meletakkan tight marking pada David da Silva. Itu memberi ruang untuk pemain lari dari belakang. Zam? Ya, kerana JDT bermain sedikit open, mereka tidak meletakkan this player should mark this player, tidak. Mereka di mana Da Silva berada, pemain the nearest players should defend him lah. So kita boleh nampak macam seperti kata Syarum tadi, secara satu lawan satu Terengganu agak kuat, agak stabil. Tetapi secara overall bertahan dalam zone, JDT itu memang mereka mainkan sejak tahun lepas lagi. Okey, satu kupasan yang menarik. C boleh ambil dah? Boleh lulus. C. Di Johor Bahru telah pun bersiap sedia Benjamin Bora dan juga Naful Zain untuk sidang media. Sebab kita datang ke sini ni, kita yang penting kita nak kekalkan kita punya konsistensi lah. Sebelum ni kita lack konsistensi, jadi kita nak konsisten yang tu ya. Kita prepare tim pun lawan itu macam game lain juga. Bagi saya tak ada guna kita nak betul-betul nak kalahkan diri, tapi dengan game lain yang senang kita tewas, tak ada guna. Bagi saya malam ni rezeki berpihak kepada TFC. Player bermain dengan disiplin, dengan baik. Tahu sebab player lawan DDT dari segi motivasi player tu automatically dia tak perlu cakap apa-apa dengan sendiri. Dari segi profession dia tu, dia memang bersedia lah sebab untuk bermain dengan DDT dan player yang baik. So dari segi preparation tu untuk diri player sendiri lah, apa yang player tu tunjuk dalam badan tu, karakter player lah tu, game yang bagi saya big game lah di sini. Cuma tahniah lah untuk player DDT sebab saya tengok banyak lagi chances tengok overall dari segi semua aspek memang lagi baik. So first half minit akhir babak pertama tu David da Silva dia memang dia 50% tu gol lah, dia kena tiap. So adakah itu satu ada motivasi pemain nampak itu adalah satu peluang baik dan akan continue pada babak kedua. Untuk bertemu dengan tim seperti JDT untuk prestasi itu satu yang sukar, memang susah. Memang kita pun banyak bermain di nasib sendiri lah. JDT cuma kita mau break deck, kita baik break deck, cepat. Kita tengok walaupun chances David Silva tu, tapi bermain dengan JDT lagi banyak. Cuma cakap kata bola ni bagi saya in the end dia rezeki kita, usaha in the end kalau rezeki kita adalah kadang ada game yang patut kita menang, kita draw, kita kalah, ada game yang kita tak menang, kita menang. Semua yang penting kita usaha lah. Kita tengok overall cuma nasib lah untuk TFC. Dan bagi saya tahu David Silva belum cerdas sepenuhnya 100%. Cuma setakat ini masuk game 3 dia bermain berterusan. Kita tengok sampai ini berapa dia bawa pertahanan. Tapi untuk dia, saya tahu tak yakin dia lagi akan improve. Saya pun menunggu detik-detik betul dia fit, betul dia David Silva punya game play lah. Kadang fizikal dia 100%, tapi bagi masa sikit mungkin dengan kompetitif dia macam ni kita dapat keluar dengan pressure dan dia senang untuk jadi campur. Kita tahu dia sebab lepas kita tengok JDT lagi banyak lepas kita tahu dia bekerja kita banyak ramai lagi lah dari komplain macam rezeki berminat kita kasi lah dari kita dulu. Tapi coach, apa makna kemenangan Terengganu? Yeah. Well, sad. It's sad to lose. I didn't remember how it felt
for a long time. But this is football. In this sport, the possibility is to win, to draw, and to lose. And we, of course, have the possibility every game to do that or the other. And today we lost. We lost to a team that sit back all game, defending with 11 players in 35 meters, and that is not easy. There were no space to develop our game. We were not precise enough to find our key players and try to do something to score the first goal, at least to open the door for us to do our game. So at the end, we tried. We had many chances to convert a goal, but we weren't lucky to do so. So we didn't deserve the win today. I mean, in the first half, you have to take out the Mauricio Yeah. and Tunal. Did it affect your tactical? Of course, because Mauri and Kuna are two players that have been performing very well the last games, and also two players in the defensive line. So there were early substitutions, and they took me out the possibility to move the team a little bit in my substitutions, because I only had one change and I had to do 3 players. If not, I would have left 2 behind, right? So of course it changes the tactical, but that's not an excuse. I don't give excuses. We lost and we stay positive. The thing is, the opponents, they always try to beat JDT in several different ways. You know, they waste time, they drop to the floor. I think the instructions is we cannot compete with JDT, actually, but we can drop to the floor and make time. And maybe that's a strategy that I don't like, and it's not in favor of the beauty of football, of the good fighting spirit and sportive spirit. Yes, that's not sportsmanship, but I understand, because they cannot compete with us in our level. And I say this with respect. And it has been proven that they cannot compete with us in the same level in the pitch. But that's why they have other ways that they want to beat JDT. But it's not fair play. It's not fair play because, of course, goalkeeper dropping to the floor for 5 times, having cramps, a goalkeeper that runs 2 kilometers in a game.